Hai korang, Assalamualaikum. Saya Ain Faizal. Okey, hari ini saya nak masak ayam masak kicap. Jadi bahan-bahan yang saya perlukan adalah bawang besar, bawang putih, halia, cili padi, asam jawa, kicap manis, kicap masin dan kicap pekat. Saya bukan nak buat tutorial memasak tak, saya tak pandai masak. Saya cuma nak share apa menu makan tengah hari saya untuk hari ini. Okey, sebelum tu saya nak top up dulu saya punya kicap masin. Okey, saya guna kicap kipas udang. Okay, kita tuang dulu kicap dalam bekas kicap yang saya beli ni. Saya beli bekas kicap ni dekat Ninso. Okay, settle. Okay, bahan-bahan tadi saya dah kupas, saya dah basuh bersih-bersih. Sekarang saya nak blend. Bawang besar, bawang putih, halia dan cili padi. Cili yang jatuh tu kita akan basuh dulu nanti, jangan risau. Okey, ni dia. Jom kita blend. Sekarang saya nak ambil garam dengan serbuk kunyit. Saya nak kunyitkan dulu ayam ni. Ada orang yang dia kalau nak masak ayam masak kicap ke, ayam masak merah ke, bila diorang goreng kosong. Maksudnya diorang tak guna kunyit, tak guna garam. Macam saya guna kunyit dan garam. Okey, kita gaul rata bagi sebati. Ayam ni saya guna ayam tight semuanya. Okey, ni dia. Saya nak goreng ayam ni. Bukan senang korang sambil guna handphone, sambil nak goreng ayam, tengok minyak dah berkik. Okey, ayam pun dah masak, bolehlah kita angkat ayam ni. Korang tengok sudik saya hitam, tapi ni sudik kebanggaan saya ni, sesiasa pakai dia. Walaupun hakikatnya saya ada sudik yang lain, tapi saya nak pakai buat perhiasan je. Ni pun ada lagi, simpan je. Okey, ni ayam yang kita dah siap goreng. Saya guna minyak goreng ayam untuk tumis 4 sekawan. Okey, saya masukkan bahan-bahan yang saya blend. Lemak, tengok. Melekat pula dia. Okey, kita tumis dia sampai garing, sampai betul-betul masak. Two thousand years later.
Okey, dah garing pun, dah betul-betul masak. Kita bolehlah masuk bahan-bahan yang seterusnya. First, saya nak masukkan kicap. Okey, kicap pekat. Main agak-agak je korang, kicap pekat ni. Okey, seterusnya saya masukkan kecap masin. Lepas tu saya masukkan kecap manis. Time-time ni lah dia nak tanya kita itu ini. Anak, oh anak. Okay, seterusnya saya masukkan asam jawa. Saya guna asam jawa adabi. Lepas tu saya masukkan air. Ikut sukalah nak banyak mana, nak pekat ke, nak cair ke, terpulang. Kita gaul rata, lepas tu tunggulah kuah ni sampai mendidih, baru masuk ayam. Sementara tu kita minum dulu, basah-basahkan tekak. Okay, kita dah boleh masukkan ayam, sebab kuah pun dah mendidih. Wah, nampak tak punya lah ganas. Okay, kita gaul rata. Biar sebati. Biar ayam tu lembut sikit. Lepas tu kita boleh ambil lah garam, ajinomoto. Terpulang lah. Kadang orang tak suka guna ajinomoto. Saya boleh lah saya guna. Tapi orang kata sekadar sikit je lah. Garam pun jangan banyak-banyak sebab kicap dah masin kan. Okay, saya punya ayam masak kicap ni simple je. Tak ada bawang hiris, tak ada cili hiris. Sebab anak saya tak makan semua tu, susah nak pilih. Okay, kita gaul rata dalam didih tu, kira dah siap lah. Itu je lah video saya untuk kali ni. Jangan lupa like, share, comment and subscribe. Bye!